Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmu shalihat. Alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama shallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Rahmanu ya Rahim. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah rizki yang Kau limpahkan kepada kami. Ya Allah, berkatilah ilmu yang Kau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah kepada kami ilmu yang bermanfaat. Ya Allah, berikanlah kepada kami rizki yang halal dan baik. Ya Allah, kurniakanlah kepada kami amal ibadah yang Kau terima. Ya Allah, berkatilah umur kami. Ya Allah, berkatilah ahli keluarga kami. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Ya Allah, jauhkanlah kami dari segala kesusahan di dunia dan di akhirat. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min khizyid dunya wa adzabil akhirah. Ya Allah, bantulah saudara-saudara kami di Palestina. Ya Allah, berikanlah pertolongan dan kemenangan pada saudara-saudara kami di Palestina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala nabiyyi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Tuan-tuan dan puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah petang hari ini adalah perjumpaan kita yang pertama untuk mempelajari ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan, di mana tafsir Ibnu Katsir menjadi rujukan utama di dalam majlis ilmu kita ini, dan saya telah pun kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan di dalam channel WhatsApp nota untuk ayat pertama dan ayat yang kedua yang insyaAllah kita akan pelajari di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan seperti biasa majlis ilmu ini, tuan-tuan dan puan-puan boleh bertanya soalan berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari. Tuan-tuan dan puan-puan boleh tulis soalan melalui chat room yang ada di dalam Zoom meeting ini, atau tuan-tuan dan puan-puan pun boleh menekan ikon angkat tangan untuk saya nanti persilahkan kepada tuan dan puan untuk bertanya melalui mikrofon. Tapi pastikan tuan-tuan dan puan-puan bertanya berkaitan dengan perkara-perkara yang tengah kita bahas, perkara-perkara yang tengah kita pelajari. Jika ada soalan-soalan lain yang tidak kena mengena dengan apa yang tengah kita pelajari, boleh tuan-tuan dan puan-puan ambil kesempatan di akhir pertemuan nanti untuk bertanya perkara-perkara yang lain. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah. Maksud dari surah Makkiyah adalah surah yang diturunkan di Mekah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebelum Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Dan perbezaan antara surah-surah Makkiyah dengan surah-surah Madaniyah adalah perbezaan berkaitan dengan tempoh masa penurunan. Al-Quran yang Allah turunkan di Mekah adalah wahyu dari Allah Subhanahu wa taala yang tidak berbeza dengan Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hijrah ke Madinah. Tetapi tentunya ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di Mekah, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam baru sahaja memulakan seruan dakwah, sehingga ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak berfokus kepada seruan untuk beriman kepada Allah, seruan untuk beriman kepada hari akhir, seruan untuk beriman kepada risalah yang Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bukti-bukti yang menunjukkan bahawa Muhammad adalah utusan Allah, Muhammad adalah pesuruh Allah, tentang keagungan Al-Quran, tentang kemuliaan Al-Quran, tentang
banyak kisah-kisah nabi-nabi terdahulu untuk memberikan pengajaran dakwah kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan di Madinah banyak ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan perincian tentang syariat, memberikan perincian tentang hukum hakam. Al-Quran yang Allah turunkan kepada Rasulullah di Mekah adalah Al-Quran yang sama yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di Madinah. Maksudnya kedua-duanya ada wahyu dari Allah Subhanahu wa taala, tapi kerana hikmah Allah Subhanahu wa taala, maka Allah Subhanahu wa taala berkehendak untuk menurunkan ayat-ayat dan surah-surah tertentu kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada permulaan dakwah, dan ayat-ayat serta surah-surah yang lain Allah turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam selepas Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memiliki banyak pengikut, selepas dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tersebar luas pada masyarakat Mekah dan khususnya pada masyarakat Madinah serta negeri-negeri perkampungan yang berada di sekitar Mekah dan Madinah. Di dalam Mushaf Al-Quran, surah ini boleh kita jumpai pada susunan yang ke-25. Nama surah Al-Furqan, nama surah ini adalah Al-Furqan, dan ia adalah nama yang telah digunakan oleh umat Islam sejak masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya ia adalah nama yang telah dikenal oleh para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Di antara contohnya adalah satu peristiwa yang menceritakan bahawa Umar bin Khattab radhiyallahu an, sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam, mendengar seorang sahabat yang lain tengah membaca surah ini. Lalu dia mendengar pada apa yang dibaca oleh sahabatnya ini beberapa qiraat, beberapa bentuk bacaan yang berbeza dengan apa yang telah Umar bin Khattab radhiyallahu an dengar dari mulut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Umar terkejut dengan perbezaan qiraat yang dibaca oleh sahabat ini berbeza dengan apa yang Umar dengar dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka Umar bawa sahabat tadi untuk berjumpa dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan mempertanyakan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang kebenaran qiraat yang dibaca oleh sahabat ini. Dan di dalam riwayat itu Umar bin Khattab radhiyallahu an menyebutkan bahawa aku mendengar sahabatku ini membaca surah Al-Furqan. Maknanya perkataan Al-Furqan sebagai nama untuk surah ini adalah perkataan yang sudah biasa diguna pakai oleh para sahabat Nabi SAW. Sehingga boleh dengan mudah kita membuat satu kesimpulan bahawa nama surah ini adalah surah Al-Furqan, satu nama yang telah diguna pakai, satu nama yang telah dikenal sejak masa Rasulullah SAW sehingga masa kita sekarang. Dan jika kita ditanya dari mana asal nama ini, dari mana asal perkataan Al-Furqan, tentu dengan mudah kita akan boleh menjawab perkataan Al-Furqan disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada ayat yang pertama surah ini. Ini ayat yang pertama dari surah Al-Furqan di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Dalam ayat yang pertama ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan Al-Furqan yang menjadi asal dari nama untuk surah yang insya-Allah mula petang ini kita akan mengambil hikmah-hikmah dan pengajaran darinya. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, saya ingatkan kembali lagi kepada yang mungkin baru hadir, baru datang, baru tiba, surah Al-Furqan masuk dalam himpunan surah-surah Makkiyah, dan dalam majlis ilmu ini rujukan utama kita adalah tafsir Al-Imam Ibnu Katsir, di mana saya telah kongsikan terjemahan dari ringkasan tafsir Ibnu Katsir kepada tuan-tuan dan puan-puan di dalam channel WhatsApp. Dan kita boleh mulakan
pembahasan tentang beberapa perkara yang berkaitan dengan surah ini. Tema utama dari surah Al-Furqan adalah mengambil peringatan dari Al-Quran sebagai Al-Furqan. Al-Quran adalah Al-Furqan, yaitu pembeza antara kekufuran dan keimanan. Al-Quran pembeza antara keingkaran dan kepercayaan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini tema utama dari surah Al-Furqan. Kita mengambil peringatan dari Al-Quran sebagai pembeza antara kebenaran dan kebatilan, keimanan dan kekufuran, keyakinan dan keingkaran. Kita boleh bahagi isi kandungan utama dari surah Al-Furqan ini kepada dua bahagian utama. Pada ayat-ayat pertama, Allah Subhanahu wa Ta'ala menurunkan ayat-ayat yang menjelaskan tentang kemuliaan dan keagungan Al-Quran sebagai Al-Furqan dan pemberi peringatan. Dan pada bahagian yang kedua, surah Al-Furqan ini mengandungi keimanan akan balasan akhirat dan balasan bagi orang-orang yang mengingkarinya. Keimanan akan akhirat, keimanan bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala akan menghidupkan, akan membangkitkan manusia selepas kematian untuk Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan balasan ke atas amal perbuatan mereka. Bahagian dari keimanan yang ketika Rasulullah SAW memulakan dakwah di Mekah menjadi bahagian dari fokus utama Rasulullah SAW untuk disampaikan kepada umat manusia, untuk disampaikan kepada orang-orang yang hidup di persekitaran Rasulullah SAW, untuk Rasulullah SAW sampaikan kepada mereka nilai-nilai keimanan kepada Allah dan keimanan akan akhirat. Dan ini insyaAllah adalah dua ayat pertama dari surah Al-Furqan yang insyaAllah kita akan pelajari dalam majlis ilmu kita di petang hari ini. Dan seperti biasa kita akan mulakan dengan membaca terjemahan ringkas dari ayat ini. Baru kemudian kita tengok apa yang diperincikan oleh Al-Imam Al-Hafidh Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala di dalam kitab tafsirnya. Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Tabarakalladzi nazzala al-furqana 'ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Tabaraka, maha berkat. Tentunya yang maha berkat di sini adalah Allah. Tabaraka, maha berkat Allah. Maha berkat Tuhan. Allazi nazzal al-furqan. Allazi nazzal al-furqan. Yang telah menurunkan al-furqan. Ala abdihi. Ke atas hambanya. Kepada hambanya. Yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Liyakuna. Untuk dia menjadi. Liyakuna, untuk dia menjadi. Perkataan lam pada lafaz ini bermaksud untuk, dan huruf ya selepas huruf lam bermaksud dia, dan kaf waw nun bermaksud menjadi. Liyakuna boleh kita terjemahkan dengan maksud untuk dia menjadi atau untuk menjadi. Lil alamin, bagi seluruh alam. Nadhira, pemberi peringatan. Untuk dia menjadi pemberi peringatan kepada semua makhluk di seluruh alam. Ini terjemahan ringkas dari ayat yang pertama, surah Al-Furqan, di mana jika kita tengok, jika kita perhatikan, pada ayat yang pertama ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala mulakan surah ini dengan menggunakan perkataan Tabarak. Apa maksud dari Tabarak? Dan kemudian juga di dalam ayat ini, Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan perkataan Nazzala yang diterjemahkan dengan maksud telah menurunkan. Apa perbezaan antara perkataan Nazzala dengan Anzala yang juga bermaksud menurunkan? Kemudian, apa maksud dari Al-Furqan? Apa maksud dari ala abdihi, ke atas hambanya? Kenapa Allah Subhanahu wa Ta'ala
gunakan perkataan hamba, tidak gunakan perkataan rasul. Kenapa tidak disebutkan tabarakalladzi nazzalal furqana ala rasulihi? Kenapa tidak menggunakan perkataan rasul? Kenapa menggunakan perkataan hamba? Bukankah gelaran rasul mulia, gelaran nabi mulia, sedangkan gelaran hamba adalah satu gelaran yang hina? Adakah betul seperti itu? Gelaran hamba adalah sesuatu yang hina. Kita akan tengok bagaimana Al-Imam Ibnu Katsir kupas perkara ini dan berikan kepada kita penjelasan yang tepat tentang konsep penghambaan diri yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam ayat yang mulia ini. Liyakuna lil alamin nadhira, untuk dia menjadi peringatan dan amaran bagi seluruh alam. Berkaitan dengan permulaan ayat ini di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, Tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi, yang bermaksud Maha berkat Tuhan yang menurunkan Al-Furqan kepada hambanya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala berkata, Allah berfirman memuji kemuliaannya. Allah berfirman memuji dirinya yang maha mulia atas apa yang diturunkan kepada Rasulnya, yaitu Al-Quran yang mulia. Ayat ini, surah ini dimulakan dengan perkataan Tabarak, dan Al-Imam Ibnu Katsir menyatakan bahawa itu adalah pujian dari Allah Subhanahu wa taala. Allah memuji dirinya yang maha mulia yang telah menurunkan Al-Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Quran yang mulia kepada Rasulnya yang juga mulia. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah Al-Kahfi, di sini Allah Subhanahu wa taala juga memuji dirinya selepas Allah Subhanahu wa taala memuji dirinya yang telah menurunkan Al-Quran kepada hambanya. Sebelum kita tengok kepada ayat ini, saya nak ingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan, pada slide yang saya kongsikan di sini ada nombor muka surat, dan itu merujuk kepada muka surat dari nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sehingga jika tuan-tuan dan puan-puan nak tulis apa-apa tambahan maklumat berkaitan dengan apa yang tengah kita pelajari, tuan-tuan dan puan-puan boleh terus tengok apa muka surat yang tengah kita bahas, apa muka surat yang tengah kita pelajari di dalam nota yang telah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan. Sekali lagi, Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan bahawa Allah memuji dirinya yang mulia yang telah menurunkan kepada hambanya kitab yang mulia. Dan makna yang sama terkandung di dalam permulaan surah Al-Kahfi. Ini di antara metode yang digunakan oleh Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala, di mana beliau kaitkan antara makna yang terkandung di dalam satu ayat dengan makna yang terkandung pada ayat-ayat yang lain, agar kita tahu bahawa Al-Quran yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kandungan makna yang ada di dalamnya adalah saling menguatkan. Kandungan makna yang ada di dalamnya adalah saling menyempurnakan untuk memberikan pengajaran yang sempurna kepada kita semua. Ayat yang dimaksud adalah ayat yang pertama dan ayat yang kedua dari surah Al-Kahfi yang mengikut kepada apa yang disampaikan oleh Imam Ibnu Katsir di sini. Makna yang terkandung di dalamnya adalah sama dengan permulaan surah Al-Furqan. Allah memuji dirinya yang telah menurunkan Al-Quran kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di mana di dalam surah Al-Kahfi ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyima liyunzira ba'san syadida min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Yang boleh kita baca terjemahannya di sini, segala puji tertentu bagi Allah
yang telah menurunkan kepada hambanya, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitab suci Al-Quran yang tidak menjadikan padanya sesuatu yang bengkok terpesong. Allah tidak jadikan di dalam Al-Quran petunjuk yang terpesong. Bahkan keadaan Al-Quran adalah tetap benar lagi menjadi pengawas turunnya Al-Quran, turunnya Al-Quran untuk memberi amaran kepada orang-orang yang ingkar dengan azab yang seberat-beratnya dari sisi Allah, dan memberi berita gembira kepada orang-orang yang beriman yang mengerjakan amal-amal soleh bahwa mereka akan beroleh balasan yang baik. Jika kita tengok pun pada terjemahan dari ayat-ayat pertama surah Al-Kahfi ini, maka kita boleh mengambil kesimpulan sama seperti yang disebutkan oleh Imam Ibnu Katsir tadi, bahwa Allah memuji dirinya yang telah menurunkan Al-Quran kepada hambanya. Surah Al-Furqan dimulakan dengan firman Allah Subhanahu wa taala, Tabarak, yang kita terjemahkan dengan maksud Maha Berkat. Imam Ibnu Katsir kongsikan kepada kita apa hikmah pengajaran yang terkandung di dalam permulaan lafaz dalam ayat ini, yaitu Tabarak. Beliau mengatakan, lafaz Tabarak, perkataan Tabarak berasal dari perkataan Al-Barakah. Perkataan Al-Barakah maksudnya adalah keberkahan, keberkatan, yang jika diterjemahkan ke dalam bahasa kita, boleh kita terjemahkan dengan maksud bertambah kebaikan. Barakah bermaksud bertambah kebaikan. Dalam ucapan salam yang kita ucapkan kepada saudara-saudara kita sesama Muslim, kita akan mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang di dalam perkataan wabarakatuh terkandung makna dan maksud kita meminta kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menambahkan kebaikan kepada saudara kita, menambahkan keberkahan, menambahkan keberkatan. Al-barakah, al-barakat adalah lafaz yang bermaksud bertambah kebaikan. Lafaz ini jika kita tukar kepada satu bentuk kata kerja, baraka, maka ia bermaksud memberi keberkatan. Seperti mungkin kita sering mendoakan kawan kita dengan mengatakan barakallahu fiik, yang bermaksud Allah memberi keberkatan padamu. Boleh juga kita mendoakannya dengan mengucapkan barakallahu lak atau barakallahu alaik. Boleh menggunakan perkataan fiik, boleh menggunakan perkataan lak ataupun laka, boleh juga menggunakan perkataan alaik. Artinya, boleh kita mendoakan kawan kita dengan mengucapkan barakallahu fiik atau barakallahu lak atau barakallahu alaik, yang bermaksud semoga Allah memberikan keberkatan padamu atau semoga Allah memberikan keberkatan untukmu atau semoga Allah memberikan keberkatan ke atasmu. Itu doa yang lazim kita ucapkan kepada saudara-saudara kita, orang-orang yang beriman, ataupun kita ucapkan dalam lafaz seperti yang kita ucapkan ketika memberikan salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, di mana perkataan barakatuh juga adalah bahagian dari doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah memberikan keberkahan, keberkatan kepada saudara kita, agar Allah menambahkan kebaikan. Ini jika perkataan barakah kita ubah suai kepada bentuk barakah yang bermaksud Allah memberikan keberkatan. Tapi dalam ayat yang tengah kita pelajari ini, perkataan yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan, lafaz yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam ayat ini bukan perkataan barakah, juga bukan perkataan barakah, tapi perkataan tabaraka. Yang perkataan ini bermaksud keberkahan yang berkekalan, keberkahan yang teguh mantap dan berterusan. Artinya, jika ia diucapkan dalam bentuk tabaraka, ia hanya
layak untuk kita gunakan bagi Allah Subhanahu wa taala. Sebab Allah Subhanahu wa taala yang keberkahannya kekal. Allah Subhanahu wa taala yang keberkatannya mantap teguh. Allah Subhanahu wa taala yang keberkatannya berterusan. Allah Subhanahu wa taala yang kebaikannya sentiasa bertambah. Allah Subhanahu wa taala yang keberkatannya sentiasa berterusan. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini di antara pujian yang Allah Subhanahu wa taala puji dirinya. Dan pujian ini kita jumpai di permulaan surah Al-Furqan ini sama seperti kita jumpai pujian ini di permulaan surah Al-Mulk. Tabarakalladzi biyadihil mulk. Perkataan tabarak yang ada di dalam surah Al-Furqan ini adalah lafaz yang sama seperti apa yang ada di awal surah Al-Mulk, yang bermaksud Allah yang maha berkat, Allah yang keberkatannya berkekalan, Allah yang keberkatannya teguh, dan Allah yang keberkatannya sentiasa berterusan. Dan Allah Subhanahu wa taala layak untuk memberikan keberkatan kepada makhluk-makhluk yang Allah Subhanahu wa taala ciptakan. Allah layak untuk memberikan keberkatan kepada tuan. Allah layak untuk memberikan keberkatan kepada puan. Allah Subhanahu wa taala berhak untuk memberikan keberkatan kepada sesiapa sahaja dan apa sahaja yang Allah Subhanahu wa taala kehendaki. Jika sesuatu diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, ia bermaksud Allah tambahkan kebaikan pada benda itu. Jika Allah memberikan keberkatan kepada seseorang, ia bermaksud Allah tambahkan kebaikan pada orang itu. Maka keberkatan boleh ada pada diri seseorang, keberkatan boleh ada pada perbuatan yang dilakukan oleh seseorang, keberkatan boleh ada pada benda yang dimiliki oleh seseorang, keberkatan boleh ada pada sesuatu yang terdapat di dalam jiwa ataupun diri seseorang. Diri seseorang boleh diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah di antara insan, di antara manusia yang kita yakin Allah Subhanahu wa taala telah memberikan keberkatan kepadanya. Apa maksudnya? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah banyak diberikan kebaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan kita berharap semoga Allah Subhanahu wa taala pun berikan keberkatan kepada kita. Maknanya Allah tambahkan sentiasa kebaikan kepada kita. Kebaikan yang Allah Subhanahu wa taala berikan terkadang ada pada benda, ada pada harta benda kita. Apa maksud Allah Subhanahu wa taala berikan keberkatan kepada harta benda kita? Maknanya Allah Subhanahu wa taala berikan banyak kebaikan melalui harta benda yang Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita. Dengan harta benda itu kita boleh melakukan ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu keberkatan dari harta. Dengan harta benda itu kita boleh bersedekah membantu orang lain. Itu bahagian dari kebaikan dan keberkatan yang Allah limpahkan pada harta benda kita itu. Dengan harta benda itu kita boleh mengadakan majlis ilmu. Itu bahagian dari keberkatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada harta itu. Dengan harta benda itu kita boleh memberikan pendidikan kepada anak-anak kita. Itu bahagian dari keberkatan yang Allah berikan kepada harta benda kita. Maka keberkatan yang Allah berikan kepada harta benda, dia tidak selalu dinilai dari sedikit atau banyaknya. Artinya, banyak orang, ramai orang yang Allah berikan kepadanya harta yang berlimpah, tapi susah untuk dia menggunakan harta itu pada ketaatan kepada Allah, pada kebaikan, pada amal saleh, pada sedekah. Maknanya kurang keberkatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada harta itu. Kerana ia harta dalam bilangan yang banyak, tetapi susah untuk dijadikan jalan untuk mendapatkan kebaikan yang melimpah dari Allah Subhanahu wa taala.
Keberkatan boleh Allah Subhanahu wa taala berikan pada benda, keberkatan juga boleh Allah Subhanahu wa taala berikan kepada apa yang ada di dalam diri kita. Misalnya ilmu yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita. Bagaimana keberkatan pada ilmu yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita? Di antara bentuk keberkatan pada ilmu yang Allah Subhanahu wa taala ajarkan kepada kita adalah Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Ilmu yang bermanfaat bagi dunia dan akhirat. Allah jauhkan kita dari perkara-perkara yang tidak berguna. Itu keberkatan pertama dari ilmu. Allah berikan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Kita boleh fokus kepada perkara-perkara yang boleh memperbaiki kualiti ibadah kita kepada Allah. Kita boleh fokus kepada membina keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, ilmu yang mengajarkan kita kebaikan dunia dan akhirat. Allah jauhkan kita dari ilmu-ilmu yang membawa kepada kesusahan. Ilmu yang mengajarkan kepada kita untuk membenci saudara-saudara kita sesama muslim, ilmu yang mengajarkan kepada kita untuk berburuk sangka kepada sesama saudara kita sesama muslim, itu ilmu yang alhamdulillah Allah Subhanahu wa taala jauhkan diri kita dari perkara-perkara yang semisal itu, sehingga kita yakin Allah Subhanahu wa taala telah memberikan keberkatan kepada ilmu yang Allah ajarkan kepada kita. Juga di antara keberkatan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada ilmu yang Allah ajarkan kepada kita adalah ketika kita boleh amalkan ilmu itu. Kita boleh dengan ilmu yang telah kita pelajari, kita boleh salat dengan baik. Dengan ilmu yang telah kita pelajari, kita boleh membaca Al-Quran dengan betul. Dengan ilmu yang telah kita pelajari, kita boleh tahu jalan untuk memberikan bantuan kepada orang lain. Itu ilmu yang berkat. Itu ilmu yang bermanfaat. Dan bentuk yang ketiga dari ilmu yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala adalah ketika kita boleh kongsikan kebaikan itu kepada orang lain, kita boleh sebarkan ilmu itu kepada orang lain agar manfaat dari ilmu itu bukan sahaja untuk kebaikan diri kita, tapi juga untuk kebaikan orang lain. Dan dari mana datang semua keberkatan itu? Datang semua keberkatan itu dari Allah yang Maha Berkat. Tabarakallah, dari Allah Subhanahu wa taala yang Maha Berkat. Kemudian Allah Subhanahu wa taala berfirman, Alladzi nazzala al-furqan, yang telah menurunkan Al-Furqan. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala sebutkan dua lafaz, dua perkataan yang kedua-duanya diterjemahkan ke dalam bahasa kita dengan maksud menurunkan. Perkataan yang pertama adalah perkataan nazzala. Nazzala. Perkataan yang kedua adalah perkataan anzala ataupun anzala. Perkataan nazzala dengan anzala. Dua perkataan ini banyak disebutkan di dalam Al-Quran. Dan kedua lafaz ini, kedua perkataan ini diterjemahkan ke dalam bahasa Melayu dengan maksud yang sama, yaitu menurunkan. Jika kedua lafaz ini memiliki maksud yang sama, kenapa dalam bahasa Arab ia perlu berbeza? Kenapa Allah sebutkan pada sebagian ayat perkataan nazzala dan pada sebagian ayat yang lain Allah memilih untuk menyebutkan perkataan anzala? Imam Ibnu Katsir sebutkan kepada kita hikmah di sebalik pemilihan perkataan nazzala di dalam permulaan surah Al-Furqan ini. Beliau mengatakan lafaz nazzala adalah satu fi'il, satu kata kerja yang menunjukkan maksud perbuatan yang terjadi berulang-ulang, berkali-kali. Artinya Allah Subhanahu wa taala menurunkan Al-Qur'an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan banyak kali penurunan. Allah Subhanahu wa taala turunkan Al-Qur'an kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sedikit demi sedikit dalam tempoh masa lebih kurang 23 tahun. Maka Allah ungkapkan makna itu dengan perkataan nazzala. Perkataan nazzala yang bermaksud menurunkan, ia memberikan hikmah kepada kita bahwa
memberikan pengajaran kepada kita bahawa Al-Quran diturunkan berulang-ulang kali, banyak kali, bukan sekaligus, bukan dengan satu kali penurunan. Imam Ibn Katsir kemudian kongsikan kepada kita bahawa di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa taala tegaskan kepada kita tentang perbezaan antara dua lafaz ini. Ianya boleh kita jumpai di dalam surah An-Nisa ayat 136, di mana pada ayat yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan nazzala yang diterjemahkan dalam bahasa Melayu dengan maksud menurunkan ataupun diturunkan kepada Rasulnya, dan yang kedua ada perkataan anzala yang diterjemahkan dengan maksud yang sama. Jika ia adalah lafaz yang sama, kenapa Allah sebutkan dengan lafaz yang berbeza jika makna dia sama? Hakikatnya dia bukan lafaz yang sama. Ia adalah dua perkataan yang memberikan tentang makna yang berbeza. Di mana perkataan nazzala bermaksud menurunkan dengan penurunan yang banyak, sedikit demi sedikit, berangsur-angsur. Sedangkan perkataan anzala digunakan untuk menurunkan sekaligus. Kita baca terjemahan ayat ini dengan terjemahan yang ada di sini, kemudian nanti kita berikan kefahaman perbezaan antara perkataan nazzala dengan anzala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Ya ayyuhalladzina amanu, aminu billahi wa rasulihi wal kitabil ladzi nazzala ala rasulihi wal kitabil ladzi anzala min qabl." Yang dalam terjemahan di sini kita boleh baca, ya, pada nota yang ada pada tuan-tuan boleh dijumpai pada muka surat yang kelima. Wahai orang-orang yang beriman, tetaplah iman kamu kepada Allah dan Rasul-Nya, dan kepada kitab Al-Quran yang telah diturunkan kepada Rasul-Nya, itu Muhammad SAW, dan juga kepada kitab yang telah diturunkan dahulu daripada itu. Kitab yang diturunkan kepada Muhammad dan kitab yang Allah turunkan terdahulu kepada nabi-nabi terdahulu. Jika kita tengok pada penurunan Al-Quran, Allah sebutkan perkataan nazzala, tapi penurunan kitab terdahulu Allah gunakan perkataan anzala. Maka hikmahnya, pengajarannya adalah seperti yang tadi disebutkan oleh Al-Imam Ibn Katsir, Al-Quran diturunkan banyak kali dengan beberapa penurunan selama tempoh masa 23 tahun. Sedangkan kitab-kitab terdahulu diturunkan kepada Nabi yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepadanya kitab dengan satu kali penurunan. Kitab Taurat misalnya yang Allah turunkan kepada Nabi Musa. Allah Subhanahu wa taala panggil Nabi Musa untuk Nabi Musa menerima kitab Taurat. Selama 40 hari Nabi Musa mengasingkan diri, memisahkan diri dari Banu Israel, pergi ke tempat yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala pada masa yang telah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan dalam tempoh masa itu Nabi Musa mendapatkan wahyu kitab Taurat dari Allah Subhanahu wa taala. Sehingga kita boleh memahami bahawa kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa dengan satu kali penurunan. Sama ada dalam tempoh masa yang penuh 40 hari tadi ataupun dalam tempoh masa yang tidak kita ketahui, yang tidak diperincikan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, tapi nyata bagi kita bahawa kitab Taurat diturunkan kepada Nabi Musa bukan dalam tempoh masa bertahun-tahun seperti penurunan Al-Quran, tapi dalam satu kali penurunan. Yang satu kali penurunan itu tempoh masanya kita tak mengetahui secara tepatnya kerana maklumat tersebut Allah Subhanahu wa taala tidak perincikan di dalam Al-Quran. Dan melihat kepada perbezaan penggunaan perkataan ini, Al-Imam Ibn Katsir rahimahullahu taala kemudian memberikan kesimpulan kepada kita, kerana kitab-kitab terdahulu diturunkan sekaligus, sedangkan Al-Quran diturunkan berangsur-angsur, terpisah dan terperinci
ayat demi ayat diturunkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hukum demi hukum diwahyukan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, surah demi surah diturunkan oleh Jibril kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam tempoh masa di Mekah dan tempoh masa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdakwah di Madinah, lebih kurang keseluruhannya adalah 23 tahun. Kemudian kenapa di dalam surah ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkataan Al-Furqan yang kita tahu menjadi asas dari nama surah ini? Apa maksud dari perkataan Al-Furqan? Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu taala mengatakan Allah menamakan Al-Quran di dalam surah ini dengan nama Al-Furqan kerana Al-Quran adalah pembeza antara yang hak dengan yang batil, membezakan antara petunjuk dengan jalan yang sesat, membezakan antara jalan yang menyimpang dengan jalan yang lurus, membezakan antara yang halal dengan yang haram. Di dalam Al-Quran ada perkataan Al-Furqan, di dalam ayat ini ada perkataan Al-Furqan yang bermaksud pembeza, dan ia adalah yang menjadi sebab kenapa surah ini dinamakan sebagai surah Al-Furqan. Sehingga pengajaran yang terbesar bagi kita adalah jalan untuk kita mengetahui perbezaan antara yang benar dengan yang salah, antara yang hak dengan yang batil, antara keimanan dengan kekufuran, antara petunjuk dengan kesesatan, antara halal dengan haram adalah dengan Al-Quran. Petunjuk Al-Quran satu-satunya petunjuk yang boleh membawa kita kepada ilmu untuk mengetahui perbezaan antara perkara-perkara itu. Ketika kita mengatakan Al-Quran satu-satunya jalan, kita bukan bermaksud mengetepikan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Kerana di dalam Al-Quran, khususnya pada ayat yang tengah kita pelajari ini, Allah Subhanahu wa taala memberikan tugas kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya, meskipun kita mengatakan satu-satunya jalan untuk kita mengetahui perbezaan antara kebenaran dengan kebatilan adalah dengan petunjuk Al-Quran, maka kita pun tahu bahawa di antara petunjuk di dalam Al-Quran untuk kita mengetahui antara yang hak dengan yang batil adalah dengan mengambil peringatan, dengan mengambil amaran dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, kembali kita tengok pada apa yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir di sini. Ia adalah ungkapan dari Ibnu Katsir yang menyatakan kepada kita tentang sebab kenapa Al-Quran dinamakan sebagai Al-Furqan. Kemudian masih pada ayat yang pertama, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ala abdihi tabarakalladzi nazzala al-furqana ala abdihi. Segala puji, maha berkat Allah yang telah menurunkan Al-Furqan ke atas hambanya ataupun kepada hambanya. Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan hamba kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Al-Imam Ibnu Katsir menyebutkan bahawa ini adalah satu pujian dan sanjungan kerana penghambaan tersebut dikaitkan dengan penghambaan diri kepadanya, kepada Allah. Tadi kita sebutkan di permulaan dalam muqaddimah majlis ilmu ini, kenapa Allah sebutkan perkataan hamba, tidak sebutkan perkataan Rasul ataupun Nabi. Kenapa Allah sebutkan perkataan hamba, tidak sebutkan perkataan Rasul, tidak sebutkan perkataan Nabi. Al-Imam Ibnu Katsir katakan kepada kita bahawa penggunaan perkataan hamba, Allah menyebutkan perkataan hamba adalah satu pujian dan sanjungan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini kerana penghambaan yang disebutkan di dalam ayat ini bukan penghambaan diri kepada hawa nafsu, bukan penghambaan diri kepada sesama manusia, tapi penghambaan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan
di antara sifat mulia yang Allah berikan kepada manusia, di antara sifat mulia yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah sifat hamba. Allah Subhanahu wa taala mengiktiraf, Allah mengakui, Allah mengikrarkan kepada kita bahwa Muhammad adalah hambanya. Muhammad benar menghambakan diri kepada Allah. Tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Terkadang tuan-tuan dan puan-puan, terkadang kita manusia, kita merasa bangga. Kita merasa bangga ketika kita bekerja di satu syarikat. Kita bangga sebab kita bekerja di syarikat besar itu. Dan kebanggaan kita akan menjadi lebih besar lagi ketika syarikat itu mengiktiraf bahwa kita adalah pekerja di sana. Syarikat itu membuat satu pengumuman di satu laman rasmi dia bahwa kita dengan nama Fulan bin Fulan adalah benar orang yang bekerja di syarikat itu. Tentu keseronokan kita lebih besar lagi sebab kita diiktiraf oleh dia, bukan kita yang seorang diri mengaku-ngaku bahwa pekerja di syarikat itu. Sekarang kita tengok pada diri kita, kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita mengaku-ngaku diri kita hamba Allah. Saya adalah hamba Allah. Ini sedekah dari hamba Allah. Ini adalah hadiah dari hamba Allah. Kita mengaku diri sebagai hamba Allah. Tentunya keseronokan kita akan lebih besar ketika Allah Subhanahu wa taala dia yang mengucapkan kepada kita bahwa kita adalah hambanya, atau Allah mengumumkan kepada para malaikat bahwa Tuhan adalah hambanya, Puan adalah hambanya. Maknanya pengakuan ini adalah satu kemuliaan, satu pujian dan sanjungan yang besar kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tuan-tuan dan puan-puan tahu, bila masa Allah Subhanahu wa taala akan mengiktiraf tuan-tuan dan puan-puan sebagai hambanya, bila masa Allah akan mengakui bahwa Tuhan adalah hambanya, di antaranya adalah seperti dalam hadis yang disebutkan oleh Imam Muslim daripada sahabat Nabi SAW Abu Hurairah radhiyallahu an, yang menceritakan kepada kita bahwa Rasulullah SAW menyampaikan satu hadis qudsi yang bermaksud apabila seorang hamba di dalam solat membaca surah Al-Fatihah, maka Allah akan menjawab apa yang dibaca oleh hamba. Jika hamba membaca Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maka Allah Subhanahu wa taala akan menjawab dengan mengatakan Hamidani abdi, hambaku memujiku. Tuhan akan diiktiraf sebagai hamba Allah ketika membaca surah Al-Fatihah di dalam solat. Dan itu satu sanjungan, pujian, kemuliaan yang besar dari Allah Subhanahu wa taala, sebab pengakuan bahwa kita adalah hamba Allah bukan pengakuan satu pihak dari kita, tapi ia adalah pengakuan dari Allah Subhanahu wa taala. Itulah maka kenapa kita tahu Al-Imam Ibnu Katsir sebutkan perkataan ala abdihi yang bermaksud ke atas hambanya. Perkataan hamba ketika disebutkan oleh Allah ke atas seorang hamba, ketika Allah sifatkan bahwa seorang hamba adalah hamba dia, ia adalah pujian dan sanjungan. Kerana penghambaan itu dikaitkan dengan Allah, bukan penghambaan diri kepada sesama manusia, bukan penghambaan diri kepada harta benda, bukan penghambaan diri kepada jawatan, bukan penghambaan diri kepada hawa nafsu. Dan Al-Imam Ibnu Katsir kemudian kongsikan kepada kita bahwa banyak kali dalam Al-Quran, pada banyak ayat-ayat Al-Quran, Allah menggunakan sifat ini, menggunakan sifat hamba untuk diberikan kepada Rasulullah SAW pada keadaan-keadaan yang mulia. Allah gunakan perkataan hamba untuk Rasulullah pada keadaan-keadaan yang mulia. Al-Imam Ibnu Katsir berkata, sebagaimana Allah sifatkan Rasulullah SAW dengan sifat hamba pada keadaan yang paling mulia, yaitu pada malam perjalanan Isra dan Mi'raj. Melalui firman Allah di permulaan surah Al-Isra,
Subhanallazi asra bi'abdihi lailan. Maha suci Allah yang telah menjalankan hambanya pada malam hari. Perjalanan Isra dan Mi'raj, perjalanan yang mulia. Dan untuk kemuliaan ini, Allah gelar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dengan gelaran yang mulia, yaitu abdihi, hambanya. Allah juga, kata Al-Imam Ibnu Katsir, sifatkan baginda Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai hamba ketika Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam berada pada kedudukan yang mulia, yaitu ketika Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berdoa. Apa yang ada dalam slide ini ada kesilapan yang sepatutnya ayat yang disebutkan adalah ayat di dalam surah Al-Jin, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu, yang Allah Subhanahu wa taala menyebutkan tentang keadaan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tengah berdoa di dalam masjid. Allah Subhanahu wa taala sebutkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tengah berdoa. Boleh saya tengok kepada ayat yang dimaksud dalam nota yang ada pada tuan-tuan dan puan-puan. Ayatnya boleh dijumpai pada muka surat sama dalam nota pun masih ada kesilapan pada muka surat yang kelima. Sepatutnya ayatnya adalah ayat dalam surah Al-Jin. Boleh tuan-tuan dan puan-puan buka muka surat, buka Al-Quran, mushaf Al-Quran, untuk kita tengok surah Al-Jin, ayat yang Allah Subhanahu wa taala puji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang tengah berdoa kepada Allah, dan Allah memujinya dengan mensifatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hambanya. Surah Al-Jin, nanti saya akan perbaiki nota yang dah saya kongsikan kepada tuan-tuan dan puan-puan untuk maklumat yang silap ini. Surah Al-Jin boleh dijumpai pada muka surat 573. Surah Al-Jin adalah surah 72 ayat 19. Surah 72 ayat 19, maknanya yang sepatutnya ada di dalam slide ini berkaitan dengan sifat yang Allah berikan kepada Rasulullah adalah hamba ketika Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada pada keadaan yang mulia, yaitu ketika Rasulullah tengah berdoa kepada Allah. Surah Al-Jin ayat 19, surah 72 ayat 19, Allah berfirman, wa annahu lamma qama abdullahi yad'uhu kadu yakunun alaihi libada, bahwa sesungguhnya ketika hamba Allah berdiri untuk berdoa, maknanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berdiri untuk solat, dan di dalam solat tentunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam banyak memanjatkan doa kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah muliakan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam ayat ini dengan sifatkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai hamba Allah. Dan dalam ayat yang pertama surah Al-Furqan ini pun Allah Subhanahu wa taala gunakan perkataan hamba, sebagaimana juga Allah berikan sifat penghambaan ini ketika wahyu diturunkan, ketika malaikat turun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan wahyu kepadanya, yang Allah firmankan di dalam ayat pertama surah Al-Furqan ini, tabarakalladzi nazzalal furqana ala 'abdihi, ke atas hambanya. Peristiwa penurunan Al-Quran, satu kemuliaan bagi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan untuk peristiwa yang mulia ini Allah berikan gelar kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan gelaran yang paling mulia, yaitu hamba Allah Subhanahu wa taala. Maka kita selalu mengaku-ngaku diri sebagai hamba Allah. Masa yang Allah Subhanahu wa taala mengakui bahwa kita adalah hambanya, itulah masa yang paling besar. Itu adalah masa yang paling indah dalam kehidupan kita. Dan di antara masanya adalah ketika kita tengah bermunajat kepada Allah di dalam solat kita, ketika kita tengah membaca surah Al-Fatihah, itu di antara masa yang Allah Subhanahu wa taala akan mengakui kita sebagai hambanya. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala,
Di dalam ayat ini, maaf, kembali kepada ayat yang tengah kita pelajari. Tabarakalladzi nazzala al-furqana ala 'abdihi liyakuna lil 'alamin nadhira. Maha berkat Tuhan yang menurunkan Al-Furqan kepada hambanya yaitu Muhammad untuk menjadi peringatan dan amaran agar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan peringatan, agar Rasulullah memberikan amaran untuk seluruh alam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah pemberi peringatan kepada seluruh alam, kepada semua manusia, bahkan juga kepada golongan jin. Dalam surah jin yang pernah kita pelajari, kita tahu bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga diperintahkan oleh Allah untuk memberikan peringatan kepada golongan jin. Tapi tentunya fokus utama kita sekarang adalah peringatan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk semua umat manusia. Banyak hadis-hadis yang menjelaskan tentang maklumat itu, banyak juga ayat-ayat Al-Quran, diantaranya adalah apa yang dikongsikan oleh Imam Ibnu Katsir. Satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari rahimahullahu taala, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, ini hadisnya boleh tuan-tuan dan puan-puan tengok pada muka surat yang ke-6. Rasulullah bersabda, "U'titu khamsan lam yu'tahunna ahadun qabli." Sesungguhnya aku diberikan 5 perkara yang belum pernah diberikan kepada seorang pun daripada nabi-nabi sebelumku. Banyak perkara-perkara istimewa yang Allah berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Di antaranya adalah apa yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebutkan, kana nabiyyu ba'atsu ila qaumihi khassah wa bu'itsu ila nasi 'ammah. Dahulu nabi diutus untuk kaumnya sahaja, sedangkan aku diutus untuk seluruh umat manusia. Hadis ini menegaskan bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diperintahkan dan dimuliakan untuk memberikan peringatan kepada seluruh alam, seluruh umat manusia. Sama dengan apa yang Allah firmankan di dalam surah Al-A'raf ayat 157, Allah berfirman, "Qul," katakanlah wahai Muhammad, ya ayuhan nas, wahai sekalian manusia, inni Rasulullahi ilaikum jami'a. Sesungguhnya aku adalah pesuruh Allah, utusan Allah untuk kamu semua. Rasulullah adalah utusan Allah untuk kamu semua, wahai umat manusia. Sama ada yang hidup pada masa Rasulullah atau yang hidup selepas masa Rasulullah. Sama ada dari bangsa Arab ataupun selain bangsa Arab, selagi mereka adalah manusia, mereka adalah orang yang Allah utus Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada mereka. Allazi lahu mulkus samawati wal ard. Tuhan yang menguasai langit dan bumi. La ilaha illa huwa yuhyi wa yumit. Tiada Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia yang menghidupkan dan mematikan. Yaitu Tuhan yang mengutus Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah Allah, penguasa langit dan bumi, yang jika menghendaki sesuatu Dia akan berfirman, jadilah, maka terjadilah. Dialah yang menghidupkan, Dia yang mematikan. Seperti yang Allah Subhanahu wa taala firmankan pada ayat yang kedua surah Al-Furqan ini, "Alladzi lahu mulkus samawati wal ard wa lam yattakhidz walada wa lam yakul lahu syarikun fil mulk." Tuhan yang menguasai pemerintahan langit dan bumi dan yang tidak memiliki anak, tidak memiliki sembarang sekutu dalam pemerintahannya. Allah Subhanahu wa taala tidak memerlukan bantuan sesiapapun dalam pentadbiran. Allah Subhanahu wa taala tidak memiliki sekutu dalam kerajaannya. Allah mensucikan dirinya daripada memiliki anak, daripada memiliki pasangan, daripada memiliki sekutu. Dan di akhir ayat yang kedua, surah Al-Furqan ini Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa khalaqa kulla syai'." Dan Dia yang mencipta segala sesuatu. Faqaddarahu taqdira. Dan Dia menentukan takdir bagi semua makhluk yang telah Dia ciptakan. Imam Ibnu Katsir mengatakan, maksudnya adalah segala sesuatu selain dari Allah adalah makhluk yang dicipta dan dimiliki olehnya. Sedangkan Dialah yang mencipta segala-galanya. Dialah Tuhan, Dialah pemilik,
Dialah Tuhan kepada sekalian makhluk. Semua berada di bawah kawalannya, diatur olehnya, dan tunduk kepadanya dan kepada takdirnya. Apa yang Allah kehendaki, itu yang akan terjadi. Apa yang Allah tentukan, itu yang akan terlaksana. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, beriman kepada takdir Allah Subhanahu wa taala di antara bahagian dari rukun iman. Kita tahu bahwa Allah Subhanahu wa taala telah menentukan segala apa yang Allah kehendaki. Apa yang Allah kehendaki mesti akan terjadi, apa yang Allah tidak kehendaki tidak akan terjadi. Dan ada hikmah pada setiap apa yang Allah Subhanahu wa taala tentukan. Tuan-tuan, puan-puan hadirin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, banyak pengajaran-pengajaran yang tadi telah kita perincikan. Di antara pengajaran utama dari dua ayat pertama dari surah Al-Furqan ini adalah yang pertama, kebaikan dan kebenaran bukan mengikut kepada akal, bukan mengikut kepada hawa nafsu, tetapi berpandukan kepada Al-Quran. Kerana Al-Quran yang membezakan antara yang hak dengan yang batil. Al-Quran adalah Al-Furqan. Dan melalui petunjuk yang diajarkan oleh Rasulullah SAW, kerana Rasulullah ditugaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam akhir ayat yang pertama, liyakuna lil alamina nadhira, untuk dia menjadi pemberi peringatan kepada seluruh alam. Dan pesanan yang paling besar bagi kita dari ayat-ayat tadi adalah untuk kita mengajarkan Al-Quran pada diri kita, pada ahli keluarga kita, kepada semua orang yang kita kasihi. Kita nasihatkan mereka untuk sentiasa mendekatkan diri kepada Al-Quran, mendekatkan diri kepada petunjuk Al-Quran, dan sebarkan kebaikan dari Al-Quran kepada seluruh umat manusia. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam, tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ini yang boleh saya kongsikan di dalam majlis ilmu kita di petang hari ini, yang merupakan muqaddimah dan permulaan dari ayat dan hikmah dari surah Al-Furqan. Semoga Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita kekuatan untuk istiqamah agar kita boleh menghatamkan surah Al-Furqan ini sebagaimana kita telah menghatamkan surah-surah yang lain. Tapi yang lebih utama adalah agar kita mengambil hikmah dan pengajaran dari ayat-ayat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan ini. Dan seperti biasa, terima kasih kepada pihak yang telah memberikan tajaan untuk majlis ilmu kita ini. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan, dan juga kepada tuan-tuan dan puan-puan yang hadir, semoga Allah Subhanahu wa taala kurniakan kepada kita ilmu yang bermanfaat. Dan jika ada sesiapa yang ada apa-apa soalan, tuan-tuan dan puan-puan boleh tanyakan. Dan jika tidak, sekejap, ini adalah pertemuan kita yang pertama. Hadani Allah wa iyyakum ajma'in. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Syukran. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Syukran, jazakumullah khairan. Terima kasih. Assalamualaikum semua. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.